apa lah tu? Mana sulu Benny? Dia ada di lumpur dia pun. Dekat lumpur tu. Mana sulu mana adik? Tu yang kakak yang banyak tidur. Kau belakang tu. Adik Isha, happy birthday. Alright, so dah tahu dah siapa bagi ni? Tak tahu, yo dia tak tahu. Okay, nak baca tak kad tu? Ha, saya yang baca dulu kad tu. Alright, so dah tahu dah. Okay, so adik Isha nak wish apa? Okay. Itu je. So tak nak say love you ke? Alright, say happy birthday. Thank you to Isha Hanami. Happy birthday Hanami. Semoga menjadi anak soleha. Berjaya dunia dan juga akhirat kami semua sehari. From Atuk Pak Su Mak Makcik, Makcik and Haras. Thank you.